يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Salam sejahtera, nama saya Tong Jin Yi. Dalam video ini, saya ingin menerangkan tentang tamadun Huang Ho yang telah dimunculkan di lembah sungai Huang Ho atau lembah sungai kuning kira-kira pada tahun 5000 sebelum Masihi. Kejadian tamadun Huang Ho adalah disebabkan oleh kesuburan tanah yang sesuai untuk aktiviti pertanian untuk sara diri. Selain itu, lokasi Huang Ho yang terletak di bahagian utara negara China mengalir dari kawasan tanah tinggi di sebelah barat ke Teluk Bohai di sebelah timur yang panjangnya adalah 5,464 km dan merupakan sungai kedua terpanjang di China. Masyarakat Peking ditemui dan dipercayai bahawa telah hidup hampir 500,000 tahun dahulu. Dinasti beraja pertama merupakan dinasti Xia yang bermula pada sekitar tahun 2205 hingga tahun 1700 sebelum Masihi. Tamadun ini berkembang pesat pada zaman dinasti Shang dengan kemunculan Anyang, Chanyang dan Luoyang. Sehubungan dengan itu, dinasti Shang dipercayai telah bermula antara tahun 1700 hingga 1600 sebelum Masihi dan berakhir pada tahun 1122 hingga 1100 sebelum Masihi. Sumbangan yang ada di tamadun Huang Ho ialah sistem tulisan. Renggahan jumlah orang ke memberikan idea tulisan yang berbentuk simbol yaitu ideogram di China. Pada awalnya, tulisan ini berbentuk gambar contohnya bulan, matahari, dan sungai. Selepas itu, berubah seperti tulisan hari ini. Tulisan ini juga digunakan oleh masyarakat di Korea dan Jepun. Selain itu, sistem kalender telah dilancarkan pada zaman dinasti Shang, yaitu kalender Shang, adalah 30 hari sebulan dan 360 hari setahun. Dan raja menentukan musim menanam dan menuai mengikut kalender. Di samping itu, ialah sektor pertanian. Kemajuan dalam teknologi, pembajakan dan penciptaan canggung dan sambit pada zaman ini adalah disebabkan oleh pembangunan dalam sektor pertanian. Petani-petani pada zaman ini juga mula menggantikan alat pertanian yang diperbuat daripada kayu ke alat pertanian yang diperbuat daripada besi. Hai, nama saya Wan Adam Zuhair dan saya akan menerangkan tentang konsep-konsep dan falsafah yang diamalkan oleh masyarakat Cina tamadun Huang Ho. Jadi yang pertama sekali ialah pemujaan roh nenek moyang. Unsur pemujaan roh nenek moyang merupakan satu kepercayaan yang masih diamalkan oleh masyarakat Cina pada hari ini. Unsur pengorbanan manusia dalam pemujaan roh tidak lama diamalkan oleh masyarakat hari ini dan telah digantikan dengan amalan pembelian seperti makanan, duit kertas, barang perhiasan dan lain-lain. Yang kedua ialah konsep Feng Shui. Kepercayaan Feng Shui, Yin dan Yang masih diamalkan di masyarakat Cina hari ini. Masyarakat Cina mempercayai bahawa kejadian pada alam semesta adalah terdiri daripada unsur yang saling melengkapi iaitu Yin dan Yang. Yin ialah kuasa pasif, manakala Yang ialah kuasa aktif. Yang ketiga ialah falsafah Perang Sun Tzu. Falsafah Perang Sun Tzu ataupun dikenali sebagai The Art of War merupakan karya yang membincangkan strategi ketenteraan yang terkenal di China. Karya ini merekodkan cara untuk menangani musuh dan selok belok untuk perang pada zaman dahulu. Falsafah Sun Tzu bukan sahaja digunakan pada zaman dahulu, tapi ia masih digunakan untuk perniagaan sebagai taktik dalam perniagaan. Yang akhir sekali ialah seni pembinaan untuk tamadun Huang Ho. Seni pembinaan tamadun Huang Ho agak istimewa dan membuatkannya tamadun ini berlainan daripada tamadun lain. Keajaiban dunia yang ketujuh merupakan kepembinaan tembok besar China yang sepanjang 1,500 batu dari Kansu ke Peking. Keistimewaan pembinaan ini tamadun Huang Ho yang lain ialah istana besar kota larangan dan kuil pagoda. Ya man huwa Allahul... Salam sejahtera, nama saya Bong Chikin.
Saya akan menerangkan kemunculan tamadun Islam. Tamadun ini dianggap unik kerana tamadun ia lahir dan berkembang di tempat yang terpencil di kawasan padang pasir yang panas dan kering kontan, iaitu di Hijaz. Hijaz terdapat tiga buah kota, iaitu Makkah, Madinah dan Taif. Makkah merupakan ibu kota Hijaz yang terletak dalam pemerintahan Kerajaan Arab Saudi. Perbudakan tamadun Islam banyak berasaskan pemikiran dan ajaran agama di samping merupakan anugerah Allah kepada umat manusia. Terdapat beberapa ciri tentang tamadun Islam ini. Yang pertama, berasaskan kepada ajaran Al-Quran. Segala bentuk tamadun sama ada dari segi kebenaran atau keronian tertakluk kepada ajaran Al-Quran. Hal ini kerana Al-Quran merupakan sumber ajaran Islam yang utama dan perlembagaan hidup yang syumul dalam menjamin kesejahteraan dan alam sejagat. Selain itu, tamadun ini berteraskan pendidikan dan ilmu pengetahuan. Islam amat menitik keberatan ilmu. Ilmu merupakan tonggak kesempurnaan iman dan ketakwaan. Ini jelas diperkatakan oleh Al-Quran. Maksudnya, sesungguhnya setakut-takut hamba kepada Allah ialah para ulama. Yang akhir sekali, penggunaan tulisan. Kejahilan manusia dapat dihapuskan melalui penulisan di tamadun Islam. Oleh itu, Al-Quran telah memberi perhatian utama mengenai penulisan ini di mana ayat yang pertama yang diturunkan adalah perintah supaya manusia membaca dan menerangkan. Seni bina dan reka bentuk bangunan adalah keindahan yang dicetuskan daripada kemahiran dalam binaan dan pertukangan. Dalam Al-Quran, ia jelaskan bahawa setiap tamadun yang dicapai oleh manusia hanya dapat diabaikan dan terkenal sehingga ke hari ini melalui kepakaran seni bina. Seni bina Islam yang wajar anda ketahui adalah seni bina masjid. Pembinaan masjid dicatatkan sebagai perkara yang terkawal yang Rasulullah SAW lakukan setelah baginda tiba di Madinah. Dalam Islam, masjid mempunyai beberapa bahagian iaitu menara, kubur, mihrab, mimbar dan tempat berwudu. Seni bina merupakan ciri tamadun Islam yang penting. Seni bina merupakan kayu ukur yang menentukan ketinggian sesuatu tamadun sama ada sebelum atau selepas Islam. Justeru itulah juga terdapat sarjana Islam yang menggunakan istilah Al-Bunyan yang membawa maksud bangunan yang tersenggam indah dan banyak latar seni bina untuk menggambarkan tentang tamadun Islam. Taj Mahal di India misalnya menjadi saksi nyata tentang keagungan dan ketinggian pencapaian tamadun Islam sehingga ia diiktiraf oleh dunia sebagai salah satu benda ajaib di atas muka bumi ini pada masa kini. Nama saya Zihong. Hari ini saya akan menerangkan tentang sejarah tamadun Indus. Apa yang kita tahu adalah tamadun Indus wujud pada tahun 2500 sehingga 500 sebelum Masihi di sekitar Sungai Indus. Pada tahap kemuncaknya, terdapat 70 buah bandar yang wujud. Walau bagaimanapun, kedatangan orang Aryan dikatakan memberi kesan yang kuat kerana budaya yang disebarkan iaitu kitab-kitab Veda. Kitab-kitab ini merupakan permulaan zaman Vedic dan permulaan kehidupan agama Hindu di tamadun Indus. Selain itu, pemerintahan Chandragupta Maurya pada era tersebut telah menyatukan kerajaan-kerajaan kecil dan juga melahirkan empire yang pertama di India iaitu dinasti Maurya. Dinasti tersebut mencapai kemuncak kegemilangannya ketika pemerintahan Asoka. Salah satu ciri-ciri tamadun Indus ialah pertempatan kekalnya. Tamadun Indus sangat unik kerana perancangan bandarnya yang sistematik serta kuat dalam unsur geometri. Contohnya adalah seperti pusat pentadbiran dan keagamaannya, tempat mandi awam dan juga tempat penyimpanan hasil pertanian berada di tengah bandar, manakala kawasan perumahan berada di pinggir bandar. Selain itu, bandar-bandar juga disusun berasaskan blok berbentuk segi empat yang dipisahkan oleh rangkaian jalan raya yang lurus serta mempunyai sistem kubahan yang terancang.
organisasi sosial di Lembah Indus. Masyarakat di Lembah Indus terbagi pada dua golongan, iaitu golongan atasan dan bawahan. Pendeta mempunyai kuasa dan pengaruh yang besar dalam mengawal aktiviti masyarakat, terutama yang melibatkan kegiatan keagamaan. Golongan bawahan memberikan ketaatan pada golongan pendeta atas dasar keagamaan ini. Petani menjalankan aktiviti pertanian dan menyalurkan sebahagian daripada hasil tersebut kepada pihak berkuasa. Golongan buruh menjalankan kerja perburuhan seperti menjaga kebersihan bandar, membina tembok dan membina terusan. Dari segi agama, patung Proto Siva menunjukkan seorang duduk bersila dengan gaya yoga dan terdapat tiga tandik di kepalanya yang melambangkan Dewa Brahma, Vishnu dan Siva. Patung ini mempunyai perkaitannya dengan agama Hindu. Masyarakat Indus juga mempercayai Tuhan Ibu. Ia diwarisi daripada kebudayaan yang lebih awal kerana kepercayaan terhadap Tuhan Ibu turut berlaku dalam masyarakat yang mendiami Mesopotamia, Asia Kecil, Syria dan Palestin. Sistem tulisan pada zaman tamadun Indus menggunakan tulisan berbentuk piktogram. Namun sehingga hari ini, tulisan tamadun Indus masih lagi menjadi misteri dan masih belum ditafsirkan. Salah satu seni bina yang diinspirasi oleh tamadun Indus ialah Taj Mahal yang ditugaskan pada tahun 1632 oleh Maharaja Mughal Shah Jahan untuk meninggikan mayat isterinya yang terhormat. Taj Mahal terletak di tepi selatan sungai Yamuna di Agra, India. Selain itu, Taj Mahal dibina lebih daripada 20 tahun yang merupakan salah satu contoh seni bina Mughal yang paling mengagumkan. Sehubungan dengan itu, seni bina Taj Mahal menggabungkan pengaruh tamadun Indus, Parsi dan Islam. Ia dibuat oleh marmer putih berkilauan yang nampaknya berubah warna bergantung pada cahaya matahari atau cahaya bulan yang memukul permukaannya. Ia tetap menjadi salah satu struktur paling terkenal di dunia dan simbol sejarah kaya India yang menakjubkan.